Okey. Sekarang ni PowerPoint cik. Yang kata PowerPoint. Okey, sekarang ni kita ambil. Nampak tak? PowerPoint. Okey. Nampak tak yang shape atas? Bawah mouse tu dia ada shape atas. Tak, straight je, straight je. Tak nak yang tu. Naik atas sebelah kanan. Tu klik. Rectangle, klik. Dan okey. Oi, kenapa besar? Button kecil je. Button kecil je, cikgu. Tarik balik. Tarik balik. Naik atas sikit. Biar. Yang tu tak biar, tak payah. Kita nak cikgu, yang tu tak payah, yang tu kita tak nak. Yang ni je kita nak. Button tu, okey. Dah betul dah. Tapi button ni dia jadi gemuk ni. Kecil sikit. Macam tu. Tapi pendek. Okey. Kalau boleh panjang sikit button tu. Okey. Sekarang ni nak warna apa button? Klik. Sekarang ni warna biru klik ni. Cikgu nak warna apa? Shape fill. Okey. Kemudian klik dulu shape outline tu buang. Bawah dia ada shape fill yang tadi. Yang tu. Yang tu dah warna merah. Bawah dia. Tak. Tak, yang ni. Klik dulu. Nampak? Shape. No outline. Yeah. Okay, sekarang ni klik sebelah kanan pada ni. Okay, klik. Tak. Klik atas dulu. Yang ni. Klik. Klik. Okay, klik sebelah kanan. Save as picture. Bukan tag. Save. Save as picture. Letak di desktop. Senang nanti cikgu nak cari tak jumpa. Okay. Dah letak di desktop. Okay. Klik save. Merah. Red. Bukan. Red. Nanti cikgu susah nak cari nanti. Tak payah banner. Buat merah ke apa ke. Taik je warna merah. Nanti cikgu nak cari susah nanti. Klik save. Okay. Sekarang ni cikgu nak dia selang-seli. Warna merah dengan warna apa? Klik pada shape fill. Klik. Pergi bak. Apa? Shape fill atas. Klik. Shape fill. Okay, klik. Warna merah dengan hitam. Ke mana apa? Okay. Hitam. Klik lah. Hitam. Okay. Buat macam tadi. Save. Klik atas kotak. Save. Bukan. Ya. Save. X picture. Okay. Kemudian letak di desktop. Hitam letak di desktop. Okay. Save. Kemudian buka new tab. Ni dah. Ni PowerPoint dah boleh tutup dah. Kita nak button je tadi. No. Klik. Okay, buka tab baru. Yeah. Okay, sini cikgu type GIF Maker. GIF Maker. Enter. Bukan. Cikgu rapat tadi. Jauh kan GIF Maker tu. Jauh kan. Okay, search. Okay. Cikgu guna Yahoo punya. Dia easy GIF Maker kalau kita gunakan Google Chrome. Google. Tu cikgu buat GIF Maker jarak. Enter. Nampak tak atas sekali. Easy. Yang senang je kita ambil. Okay, dia ada choose file. Besar kan? Kalau tak nampak tutorial kita. Choose file. Okay. Di desktop. Sekarang ni di download. Klik desktop. Okay. Turun lagi. Hitam. Klik hitam. Lepas tu klik control. Kita nak cari. Cikgu dah klik dah. Yang warna merah belum ambil lagi tadi. Okay. Merah. Open. Tapi
Merah je lah. Ha, hitam hilang. Kita kena buat macam ni, cikgu. Ha, cikgu kena kena tunggu saya cakap. Okey, klik hitam ataupun klik merah. Klik dan tekan control. Tekan control, hold, klik merah. Ha, merah. Klik merah, kemudian klik open. Ha, klik open. Ha, baru dia masuk dua-dua. Ha, dua file dah masuk. Bawah dia ada upload and make a GIF. Ha, okey. Okey, sekarang ni turun bawah lagi. Dia ada make a GIF. Ha, klik make a GIF. Ha, tu. Okey, ada kucing kan? Okey, sekarang ni paparan dia merah dan kelabu. Cikgu nak slow ke nak laju? Dia punya klik-klik tu. Ke cukup dah yang ni? Ha, kita boleh kita boleh perlahankan dia punya klik-klik ataupun kita boleh lajukan dia punya klik-klik tu. Cikgu nak laju ke nak perlahan? Ha, kena jawab dulu cikgu. Perlahan lagi pening kepala pula. Nak perlahan. Okey, klik speed. Dia ada bawah, dia ada speed. Ha, tu. Ha, tu. Klik speed. Okey, 150. Nampak tak atas? Okey. Highlight. Highlight je kalau tak lambat cikgu. Cikgu, highlight je. Lambat. Type 50 ke 40 ke? 50. Ha, okey. Change speed. Ha, change speed. Turun bawah. Ha, tu. Tu 50. Ha, tu 50. Nak slow lagi tak? Kalau nak slow lagi, daripada 50 tukarlah pada 40, 30, 20. Bergantung pada kita. Okey, 20 change. Okey, turun bawah tengok paparan dia. Ha, tu 20. Nak slow lagi ke? Okey dah. Nak belajar je nanti nampak. Ha, okey. Contohnya dah. Dia ada button save sebelah kanan. Jumpa tak? Sebelah kanan, sebelah kanan. Cikgu, turun bawah. Kalau boleh naik atas sikit orang tak nampak cikgu. Cikgu dah terdalam yang tu. Button save kan? Cikgu dah save, dah ada kan kat bawah. Okey, dah ada. Sekarang ni cikgu masuk dalam portal cikgu. Okey, dah masuk dalam portal. Kan? Kita pergi bahagian button image. Atas kan dia ada A, image, embed. Nampak tak? Atas. Bukan. Yang tu embed. Kita nak image. Sebelah dia, sebelah dia. Sebelah, sebelah. Tu image. Klik pada image. Upload. Okay, upload. Okay, cari tempat download. Tadi download tadi. Easy GIF. Tu. Klik. Open. Okey, sekarang ni button ni cikgu nak letak mana? Contohnya button ni cikgu nak letak mana? Tempat e-portal ni. E-portal. Okey, kecilkan sikit. Sekarang ni nak kecilkan dia mengikut kehendak hati kita. Cikgu nampak tak sebelah kanan dia ada tick. Bukan style, bukan style. Sebelah kanan cikgu bawa mouse. Kanan sikit je. Tu atas. Tak, di tadi yang berkelik-kelik tadi, bukan. Di berkelik-kelik tadi, cikgu bawa mouse sebelah kanan. Mouse sebelah kanan. Tu dah kau. Nampak tak? Preserve. Antik. Preserve tu antik. Okey, sekarang ni cikgu boleh tarik ikut suka hati. Boleh tarik. Dia akan ikut kita. Besarkan lah. Besarkan. Tutup yang belakang. Okey, sekarang ni sekarang ni dia dalam bentuk empat segi. Kalau kita saya tengok cikgu punya memang dah empat segi kan. Kadang-kadang kita nak empat segi tu jadi curve. Jadi bujur. Kan? Okey, sekarang ni memang tab cikgu, nampak tak tab cikgu yang bawah-bawah semua tu memang dah dalam bentuk empat segi kan. Tapi kadang-kadang kita nak dalam bentuk bujur. Faham tak? Kadang-kadang. Okey, kalau kita nak tukar dalam bentuk bujur, cikgu pergi bahagian style, atas, sebelah kanan. Klik style. Dia ada dia ada color. Turun bawah sikit, dia ada curve. Banyak dah. Sikit je. Atas. Tu curve. Klik curve. Contohnya, cikgu ambil 50. Turun.
Okay. Ni curve kita nak border dia jadi ha, nampak tak? Kalau nak nampak lagi tukar 50 pada 60 pada 80. Baru nampak curve dia. Nampak? Yang merah tu memang baris garisan kat belakang dia kan. Okey, sekarang ni cikgu nak 4 segi tukarlah 90 tu kepada kosong balik. Sebab cikgu punya yang yang 4 segi kan. Okey, sekarang ni tulisan tak nampak yang belakang kan? Nampak tak? Okey, sekarang ni cikgu klik hantar di belakang yang ni. Klik sebelah kanan, order, send to back. Okey, sekarang ni di e-porter cikgu. Cikgu e-porter. Klik pada e-porter tu. Okey, e-porter. Sekarang ni background. Nampak tak yang sebelah kanan, dia ada background sebelah kanan. Ni. Warna merah kan? Sekarang warna merah kan? Background tu. Klik pada warna merah. Klik warna merah. Dan cikgu gunakan transparent. Tak nampak. Cikgu kena di atas. Transparent tu atas lagi. Kecilkan sikit. Okey. Klik. Transparent. Dah berklik-klik lah cikgu punya. Nampak tak? E-porter cikgu. Dah berklik-klik lah tu. Okay. Cikgu ada record lah. Saya record. Ni yang tadi tak sempat nak record. Yang ID tadi. Yang ni saya guna OBS. Okay. Ada lagi kan? Okay. Kita bagi laluan pada cikgu lain. Kalau ada. Okay. Yang ni saya cuba di rumah lah. Ya. Tu boleh guna Google Slide. Ataupun kalau nak cantik. Kalau nak cantik lagi. Kita guna. Dia punya page berapa nak sampai-sampai ni gunakan Google Slide? Tak faham. Page macam mana? Tak. Tadi Cikgu Syari kata kan nak ini selamat datang ni berjalan-jalan dah bergerak-gerak. Kita guna Google Slide. Yang ini kita boleh buat. Contohnya satu slide selamat. Yang kedua datang. Ataupun kita gunakan yang kanan ke kiri kan. Selamat datang ke awesome welcome. Kalau nak lagi yang simple, nak yang simple, kita guna GIF lah. Kita guna GIF. Guna PowerPoint, kita save kepada GIF. Guna PowerPoint? Nak yang simple. Okay, macam mana buat baru? Ambil yang baru? Tak, yang ni. Buang yang tu je. Buang yang ni. Tapi GIF tak boleh nak buat lah ni. GIF untuk yang bergerak tu tak boleh nak buat yang ni. Yang tu kalau nak buat GIF biasanya saya gunakan untuk yang bergerak. Contohnya anak panah bergerak dan sebagainya saya gunakan Camtasia, Filmora. Ataupun kalau yang Apple tu dia ada dia punya app dia. Kita kena remove background tu kepada transparent baru lah awak. Sebab bila transparent kita boleh letak mana-mana. Background ni. Background tu nanti kita akan gunakan transparent. Bila transparent kat mana-mana kita boleh letak. Dia boleh masuk dengan apa-apa warna. Transparent. Tak apa kalau ni kita nak buat dia bergerak je. Nak bergerak je guna PowerPoint je yang Google Slide tadi. Google Slide? Tadi kita dah buat cikgu. Nanti cikgu tengok video kita dah buat tadi. Ke kanan, ke kiri. Nanti kita buat PowerPoint. Yang kanan kiri tu apa? Contohnya kita buat mula-mula dia keluar selamat datang kan. Yang pertama tu dia keluar selamat datang. Kemudian perkataan yang kedua ke Potter awesome, kemudian perkataan yang ketiga dalam satu barisan. Yang tu yang paling simple lah sebab kita boleh tukar bila-bila masa perkataan-perkataan tu. Maksud dia macam ni. Kita buat ini. Satu perkataan selamat ni. Tapi kita kena tukar. Cikgu Chia, ni paparan dia besar ni Cikgu Chia. Faham tak? Cikgu Chia. Paparan ni besar. Yeah. Kita kena set up dulu. File, page set up dulu. Kita nak paparan dia menjadi kurus. Panjang tapi kurus. Ni. Dia ada page set up. White screen tu
Kita kena tukarlah custom. Kemudian kita ambil ingat tak? Apa sweeping semua kita bagi ukur kan? Ukur dulu. Berapa kali berapa. Jadi senanglah. Okey, saya cuba. Tapi kita dah buat yang saya perlu, apa yang saya perlu tahu adalah selamat datang satu slide. Ya. Selamat datang satu slide. Itu kita buat tukar nama je. Okey, faham. Terima kasih. Okey, kita bagi kepada cikgu lain pula. Ada lagi tak kita tengok dalam? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya. Ini dia memang default dia, dia select all. Default dia. Default dia, select all. Okey. Okey, ada lagi? Terima kasih. Sama.